Gelap, sumpah gelap. Alah, tak apa. Dah terang sikit. Memang. Hai. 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 Korang janganlah too fast, tinggalkan aku. Ni apa ni? Jod. Ah, ni nak rakam yang ni. Tengoklah sini tu. Tu besar tu. Ni. Apa dia besar ni? Ni. Syak. Kenapa besar sama ni nak ikut tu? Kita orang dekat Aquaria and sea fish bigger than me. So scary, okay? Sempari. Si. Besar kan? Ini tengok tu. Ambil. Si the papa shark. The grandfather of the shark. Papa shark mana? Papa shark. Mama Syak mana? Dia buat apa ni? Tak ada orang masak ni kok gitu. Sudah aku kenyang. Mana nak buat Om Sandy bottom? Ah, besar gila kan ni kampari. These sharks need more fish, especially stingrays, more than that. Tak macam nak rusak mana. Takut, kita kena makan, nak kahwin dulu. These sharks are often caught and killed. Kita orang slow sikit. See my friend that one. Hello. So see, right? Orang. Ini dia makan. Jangan makan sikit. Sikit orang belakang. Sini. Oh ni. Si dia buat apa? Adik nak ke sini. Sini. Kalau adik tengok, kita tengah letak semua gambar-gambar Syak yang kena tangkap. Macam mana tangkap Syak? Oh. Kita ada launching sale, our pin campaign. Besnya orang dalam ni? Ya, ni semua ni diver lah. Satu, dua, tiga. Kalau nak ambil gambar, tutup flash. Jangan ada flash. Okay. Peace lah, peace. Okay. Dia dah sign up. Kalau adik tengok, salah satu cara menangkap dia dia beri kamu. Dia fishing macam mana? Dalam air, kadang-kadang dia tembak ikan. Dia nak nampak bagi-bagi ikan dulu, tapi dia tembak. Dapat tembak, dia masih tembak. Anak sejuk, dia nak tembak yang besar. Sama juga macam ni kalau lama dulu-dulu sampai sekarang kita lagi pakai tombak ikan dalam air kita tak nampak ikan apa. Tiba-tiba kita tak tahu tombak dia ikan tu kan ikan-ikan tu siapa tahu. Salah satu cara dia. Puting ayah dia puting. Adik-adik kena tahu kalau dekat Malaysia. Dekat Malaysia pemburuan ikan ni kita nombor 1 dalam dunia. Jadi kita kena perburuan aktiviti memburu ikan jeruk ni. Sirik ikan jeruk siapa nak makan sirik ikan hiu? Tak. Nah. Sirik ikan hiu sebenarnya tak ada. Selamat datang ke lautan.